berapa ini? Jam 10. Oh, jam 10 aja. Taunya cuma jam 10 aja. Jam 5 lengah. Nah, ini lengah. Apa nih? Siapa ngajarin kamu ngomong lengah-lengah? Jam berapa? Jam 10. Tau jam 10 aja. Aduh. Cuma tuh jam 10 aja ini. Jam berapa? Jam 10. Jam berapa? 10. Jam berapa? Jam 3. Lalu jam 3 enggak, jam 3. Jam? Jam 5. Jam 5. Jam? Jam. Belum kentut.